Saya nak bawa satu um, Satu perkara ni tuan -tuan, eh? Satu tragedi yang melanda negara kita Satu Kejadian ya, Yang kita tak sangka-sangka berlaku Tetapi berlaku dalam Negara kita yang aman damai ini. Dan puncanya Yalah, Bak kata Ustaz Wanji tu kan. Nanti saya akan mainkan video Ustaz Wanji tu. Tapi, Bagaimana serangan terhadap balai polis Ulu Tiram boleh berlaku sehingga menyebabkan kematian. Okey, kita baca dulu. Uh, sebelum kita baca ni. Eh, kita baca uh, okey, hari ini uh, serangan terhadap balai polis Ulu Tiram telah uh. uh, berlaku. Terdapat tembak benda di antara seorang uh, tangkap yang telah berumur uh, 20 tahun yang mana telah pun ditembak mati uh, dalam kejadian tembak menembak ini yang mana anggota sindiket juga yang berumur 22 tahun uh, masih bujang uh, seorang anggota uh, daripada kepanthan Pahang dan seorang lagi itu dua-dua ni anggota ni masuk polis uh, pada tahun 2021 dan seorang lagi tahun 2000 kejadian uh, lebih kurang jam uh, jam dua setengah pagi Jadi, jadi ada dua dua uh, orang awam datang ke balai penuhnya nak mendapat pandangan tentang dia telah dicabul pada okay. dua tahun dahulu dua-dua ni adalah pelajar seorang dari M. Matthew seorang Mereka. daripada ILGM di Ulu Kirap uh, apabila semasa anggota apa tu lelaki dan perempuan yang datang masuk ni lelaki berumur 22 tahun dan perempuan ni berumur 21 tahun aa, sedang membuat report aa, satu aa, suspek yang ditembak mati ni telah masuk dengan motor jika telah masuk di parti ke belakang dan di sana apabila anggota anggota pergi melihat di belakang anggota kita telah pun ditetap ditetap suspek telah mengambil api. Uh, dan pada masa yang sama uh, apabila anggota peroleh uh, pergi untuk uh, mencari uh, suspek ini dua anggota cawangan uh, jika jenayah balik dengan kenderaan dan uh, telah dimaklumkan hari ini dan telah berlaku tembak menembak uh, dalam masa tembak menembak tersebut uh, salah seorang yang anggota kita anggota TPJ yang, apa itu telah boleh di bahagian TPJ dan tembak yang meninggal dunia tempat kejadian. So, oleh orang mana pun, seorang anggota kita aa, yang masa itu juga telah menembak suspek. Yang mana suspek ini kita kenali ataupun bapa dia adalah uh, Mak Sarmiah yang ada di Ulu Kiram, umur aa, 62 tahun. Tangkapan kita telah pun menangkap aa, dua pengadu tu. Perempuan dan lelaki datang ke balai, kita pun kalau dia kejadian ya 2 tahun dahulu, dia datang pukul 2 pagi untuk mendapat pendapat daripada polis macam tak logik. Jadi kita nak siasat dan kita tangkap kedua-duanya. Selain daripada itu juga, uh, pihak polis yang telah pun menyerbu rumah suspek dapati bahawa di rumah suspek ni banyaklah ayat-ayat Al-Quran ditampal. Tapi kita tahu bahawa ini adalah uh, serpihan J.I. dahulu. Uh, ahli J.I. bukan serpihan. Ahli J.I tangkapan banyak lima orang keluarga itu sebut umur antara 19 hingga 62 tahun. So uh, kita juga uh, uh, telah pun uh, saya daripada siasatan ini pihak kita dapat pasti bahawa aspek yang telah mati ini memang membuat persediaan bag yang digunakan sebagai shield sebagai shield dia letak zeng, dia letak paper dia letak uh, kain untuk uh, dia bertempur dengan uh, uh, dengan pihak pihak polis so apa yang kita lihat bahawa mungkin beliau dah, apa tu uh, datang untuk mendapatkan kerja api daripada polis uh, untuk untuk uh, dia punya agenda dia yang kita tak tahu lagi buat masa ni All right. So, adalah sorry. Okay. Jadi polis tadi dah bagi penerangan panjang lebar mengenai perkara tersebut. Saya tak perlu nak ulas panjang panjang lagi. Tetapi uh, yang saya nak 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 tarik perhatian kita eh, ialah cerita dia dia dua suspek tu ada dua suspek tu datang buat aduan polis pukul 2 pagi. Okeylah polis ni 24 jam lah tak kisah tapi berkenaan dengan perkara yang berlaku 2 tahun lepas. Lepas tu mamak ni datang, berlaku tembak-menembak dan polis mendapati dia dah bersedia dengan begnya, dia shield dan sebagainya. Maksudnya dia dah dia premeditated tau. Dia bukan satu yang spontaneous, tiba-tiba yang dia berlaku macam orang mengamuk sebagainya kan? Tak atau dia marah sebagainya bukan. Benda tu dia dah rancang. So bila berlaku perancangan, eh, so kita namakan sebagai teroris, sebagai pengganas. Kan polis polis uh, beranggapan sedemikian saya lah. polis beranggapan demikian. Namun begitu, agak sedih jugalah kan apabila pas tiba-tiba keluarkan satu kenyataan. Saya hey, juga dalam uh, mengarahkan satu got kenyataan got mengatakan bahawa uh, pas mempersoalkan tragedi hulutiran pas persoalan terhadap tahap kesegaan pasukan keselamatan. Pas menggesa KDN tampil dengan penjelasan jujur mengenai kejadian berlaku di Hulutiran menyaksikan dua anggota keselamatan cedera. Uh, berkata keadaan perlu memberi komitmen, komitmen tegas Bahawa dia tidak akan berulang lagi Pas memandang serius Kejadian serangan Yang mengorbankan tiga nyawa Termasuk dua anggota polis Di Balai Ulu Tiram Sekaligus mempersoalkan Ketahap kesegaan Pasukan keselamatan Sehingga membolehkan Perkara malang ini berlaku Selain itu Tahap kesegaan yang melemah Di, limbu, di pintu balai polis Sehingga suspek Boleh meloloskan diri dengan mudah Tidak boleh dipengeringan Dan memerlukan tindakan Penambahbaikan katanya Nah Tuan-tuan Saya tak tahulah Takuyudin ni pernah pergi ke balai dia di, ni ini, bukan balai IPD tau. Saya rasa lah kan. Ini balai polis biasa je sebab kalau ikutkan uh, polis ada dalam 3 4 orang kecil je. Balai ini kecil je. Dia bukannya satu pejabat apa balai polis daerah ke punya besar dengan guard dan sebagainya kan. So bila dia datang, dia bukan datang dia terus-terus kata dia nak menyerang tak. Dia datang dalam keadaan dia dah bersedia. Dia bukan serangan ni dia tak bersedia tau dia dah bersedia. Bermakna orang ni adalah orang yang terlatih. Dia bukan spontaneously kita kata. Ataupun dalam keadaan macam saya kata tidak. Run amok. Bukan. Dia seolah-olah dah bersedia dalam kejadian tersebut. Jadi bila sesuatu itu dah bersedia, kita tak boleh salahkan pihak berkuasa dalam hal ini. kan? Bila PAS kata seolah-olah macam pihak berkuasa ni, uh, apa orang kata, uh, tak bersedia dan sebagainya ni satu benda yang bagi saya agak merendah-rendahkan lah Usaha pihak berkuasa yang cuba untuk mempertahankan negara satu hal. Tetapi saya tak rasa siapa pun boleh bersedia dalam keadaan tersebut. Kita tak boleh assume semua orang yang masuk balai polis tu sebagai penganas. Kalau kita assume dia sebagai penganas, teruklah dia orang kena nak kena kita nak kena apa? Periksa satu persatu. Sebab benda ni premeditated macam kata Ketua Polis Negara tadi kan. Dia dah dirancang. Dengan persediaan rapi itu dia dah ada. Maksudnya dia dah boleh dikatakan kalau bukan profesional pun memang dia dah dah plan lah benda ni. Dia dah tahu dah apa orang kata kejadian ataupun kem kem kemungkinan dia. Dan menariknya tuan-tuan eh kalau saya baca kenyataan ini daripada penganalisis eh eh sorry eh, daripada berita ni, tragedi ule tiram sejarah pelibatan jemaah Islamiah Islamiah di Malaysia. Serangan awal di tiram eh, di tiram oleh suspek berusia 22 tahun dipercayai berkaitan dengan jemaah JI, Jemaah Islamiah JI yang membangkitkan persoalan baru berhubung wujudnya kumpulan pengganas itu yang telah diharamkan di Malaysia. Uh, dia telah membunuh dua orang anggota polis dan menjadikan seorang lagi sebelum dia ditembak mati. Okey. Uh, Ketua Polis Negara mengesahkan penahanan dua pelajar yang kebalai polis itu tidak lama sebelum serangan tersebut serta lima ahli keluarga suspek. Uh, dan dalam kajian pengenalisi mengatakan serangan di balai polis Ulu Tiram Johor awal pagi ini adalah indi oleh individu yang dipercayai ada kaitan dengan jemaah Islamiah merupakan peningkatan tegas yang ideologi pengganas masih satu jenis masalah kata seorang penganalisis. Selepas serangan pengganas di kelab malam Movida di Puchong pada 2015, kita ingat perkara semua ini tidak akan berlaku lagi di negara ini. Barangkali kita agak leka, namun serangan terbaru ini peringatan yang walaupun kita berjaya patahkan organisasi atau ketua mereka, ia tidak bermakna ideologi juga akan hancur kata penganalisis ini. Tuan-tuan, kalau kita tengok dalam kejadian ini, kenapa Kenapa benda ini berlaku? Kenapa dia sampai ke tahap itu? Saya tertarik dengan kenyataan Ustaz Wanji eh yang saya nak bawa-bawakan hari ini. Uh, menjawab persoalan dan dia punya PhD dia tentang terorisme, teroris eh, terorisme. Menjawab tentang persoalan ini. Dan kenapa dia berkait dengan sebenarnya mereka yang ada uh, sikap literalis tetapi melihat dalam konteks politik. Kita dengar dia hamba Allah itulah dia teroris tapi dia ni kalau kita cek pembacaan bukunya la sekutu ikhwanah sekutu ikhwan mm -hmm. jadi kita selalu menyalahkan kepada wahabi tanpa kita lihat faktor yang lain yang menyebabkan mm -hmm. orang tu menjadi teroris okey mm -hmm. sebab itu saya punya tesis berkenaan dengan teroris orang jadi teroris ni adalah uh, penafsiran agama berasaskan kepada pemikiran politik Pemik, pentafsiran agama kerana berdasarkan tafsiran politik kita tadi. Alright. Sebab kita check semua ada tajuk negara Islam. Betul. Mana mana teroris pun mesti ada tajuk negara Islam. Tapi kalau kita tanya orang Wahabi, adakah Wahabi itu fokus pada tajuk negara Islam? Tak. Dia mau kepada nak membawa keturunan agama. keturunan agama segala tu ya. Dan, dan tak pernah lagi lah saya dengar geng-geng Wahabi Salafi ini bercerita tentang negara Islam. Bukan. Okey. Yang tertarik yang saya tuan-tuan bila Ustaz Wanji menyebut mereka bercakap soal agama tetapi berlandaskan kepada ideologi politik. Maksudnya perjuangan agama dia berlandaskan kepada ideologi politik iaitu cerita daulah Islamiah. Saya tu kalau kita tengok jemaah Islamiah, kalau kita tengok Hizbut Tahrir, kalau kita tengok ISIS dan sewaktu dengannya, semua mereka asas kepada perjuangan mereka adalah adalah daulah Islamiah iaitu menentang Kekufuran, menentang uh, Tarut, dia ya kata kan Menentang kejahatan, benda-benda macam tu Dia tak ada masalah Nak menentang kejahatan itu Isunya adalah apabila dia membawa uh, Apa orang kata Politik itu dalam kerangka Yang melampau Dan dalam video tadi, tuan-tuan boleh tengok kat YouTube saya uh, Ustaz Wanji menyebut Tentang contoh beberapa ahli PAS sendiri Yang terlibat dengan uh, Apa orang kata, dengan terorisme Di negara luar dan kita kita nampak sekarang ni ada logi sedemikian kita nauzubillah ya, akan berlaku dalam negara kita lah. Tetapi somehow or other perkara ini kalau kita tidak bendung itu yang akan jadi kemelampauan dalam agama. Yang membawa kepada kerosakan semacam ini. Kita tak ada full lagi investigation tentang perkara ini. tetapi bagi saya, this is serious tuan-tuan. Memang mula-mula dia bercakap tentang politik kepatian. Kan, politik kepatian. Tetapi bila dia sudah mula, dia, dia okey, saya nak cerita macam ni. Permulaan kepada terorisme tu bila dia bermula dengan kafir mengkafir. Fasik memfasik. Dia akan dia anggap orang, bukan, dia, mau, dia panggil orang bukan Islam tu kafir harbi tu satu hal lah. Tapi dia akan anggap orang Islam tu sendiri juga sebagai kafir. Sebagai penentang Islam. Sebagai fasik, sebagai munafik. Dia bermula daripada situ. Dan peperangan kalau kita tengok zaman Ali itu sendiri, puak-puak khawarij itu dia bermula daripada itulah. Apabila dia menganggap Ali itu sebagai kafir kerana tidak berhukum dengan hukum Allah.